Ya baik, beberapa rumah kemudahan awam serta bangunan sekolah mengalami kerosakan teruk akibat angin kencang yang melanda kawasan Kiulu Tampurli semalam. Penduduk menganggarkan kerugian mencecah hampir RM500,000 dan memohon bantuan bagi meneruskan kehidupan harian dan sesi persekolahan terutamanya. Laporan Wakil Asrawani Francis Au di Sabah. Yang paling teruk itu dewan di kampung ini yang berharga dalam 200,000 musnah teruk ya, dan perlu dibina semula. Dan tindakan kita sekarang ialah untuk meminta JKK untuk membuat satu laporan terperinci mengenai kerosakan supaya kita boleh ambil tindakan, melaporkan kepada Jawatan Kuasa Bencana Alam Daerah dan juga kepada Jabatan Kebajikan. Tapi bagi pihak pejabat ADUN, kita akan membantu dari segi mengganti atap itu dulu. Pasal ini perlu penyelesaian segera. Dalam pada itu, sebuah blok bangunan sekolah swasta turut rosak ditiup angin kencang. Kejadian berlaku sekitar pukul 10.30 hingga 11 pagi Sabtu ketika semua pelajar dan anggota gereja sedang berada dalam gereja. Jadi kami mengharapkan supaya masalah ini boleh diselesaikan dalam jangka masa paling lama pun 1 bulan. Dan kami memerlukan dana dari berbagai pihak. Kami juga memohon daripada state government dan juga federal dan juga daripada church members. Bagaimanapun esok kami akan mengadakan masyarakat tergempar daripada Sabah Mission sendiri bertujuan untuk menyelesaikan membuat penyelesaian jangka pendek bagi masalah ini. Angin kencang yang melanda Sabah dalam tempoh beberapa hari ini turut membawa kemusnahan di kawasan Kiulu ini. Dan pokok yang tumbang ini telah mengakibatkan bekalan elektrik di kawasan Kiulu ini terputus lebih 24 jam. Difahamkan laporan telah dibuat untuk tindakan pihak berwajib, namun sehingga kini masih belum ada tindakan yang dilakukan. Francis Au, Asrawani, Kiulu.